Hi guys, I'm Zari Ismail from OK Let's Go Singapore. You're listening to Ricardo and Kenny, the number one podcast in Sabah, Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Zat Minuman Botani formulasi terkini diperkayakan dengan pelbagai khasiat. Zat Minuman Botani pasti akan membantu anda kekal aktif bilang si angkol dan meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda dan juga malaman anda. Yes, awak tahu Zat Minuman Botani sesuai untuk seisi keluarga anda. The price for Zat adalah RM35 sahaja per botol. Dapatkan diskaun sebanyak RM2 setiap pembelian dengan menggunakan kod Kinabalu semasa check out. Iya, betul. Dan layari laman mereka di www.myluster.com.my untuk membeli ya. Ikuti mereka juga di FB atau IG @zat.sehat ataupun WhatsApp melalui 017-512-3401. Punkis. Kaduk-kaduk. Begitu kau di mata serat, kau gitu diolah. Holding a slipper or a broom, kau mau tinggal apa? Oh no, no, this thing take you to mari kata pindah and remember who we are. Oh, give it a go. Kaduk-kaduk. Angkol ada soalan. Apa itu soalan Angkol? Angkol sudah minum kopi Zat. Angkol tidak tahu macam mana, terlampau banyak energi ni. Mana mau buang? Saya rasa paling bagus membuang ini Zat adalah dari lubang jebur lah. Boleh cakap kotor kah? Boleh, sebab bukan apa ini barang. Angkol tidak biasa lah. Semua bahan kumuhan ini Betul juga. akan keluar di situ. Betul juga. Jadi kamu kena paham ini konsep ni. Kamu tahu apa ya konsep? Tapi kalau masa tu dia tengah cerit-berit, Itu lain problem itu bukan Zat, itu pil cikitikun. Baru saya mau cakap Sama. kita bersama lagi bersama dengan Farish Aziz di part yang kedua di season 3 episode 12 ni. Farish Aziz, kau main bola dan everything, kau memang passion, kau memang bola sepak. So aku tengok dari segi baju kau ni, kau peminat tegar Manchester United, tapi bukan baju Manchester. Ini Stuttgart, FC Stuttgart, Germany. Saya memang collector jersey. Okay. Saya di rumah sendiri, saya ada lebih, I think almost 100 plus jersey all over the world. Saya mana-mana pergi, itu hobi saya. Saya akan try beli jersey local team dan sebagainya. Aku ada nampak kau punya video pergi. Aku ada nampak dorang punya video, dorang pergi UK. wah. Nak tahu duit siapa dorang pakai pergi UK yang ni? terbaru tu. Yang Ada video baju terbaru tu. Ada coba duit kita. Ada bukan orang cincai-cincai. Tapi sebelum jawab yang tu kan, tadi bagi tahu tadi berapa banyak jersey kamu collect tu? Saya personal sendiri saya ada, I think saya tidak kira, tapi saya rasa close to 120, 110 begitulah. Daripada zaman-zaman saya main sampai yang sekarang lah, yang travel apa-apa saya kumpul. Oh, klub-klub yang famous lah. Tidak semestinya. Yang tidak famous pun ada. Ori tidak. Ori punya. Saya tidak akan beli yang tidak Ori punya. Kan. Betul. Yalah. Itu saya punya apa panggil? Apa what's the word? Prinsip. Yeah. Like satu kepuasan tu kan. Betul. I mean, what if you have to collect yang dah ori, kau beli di Shopee sajalah. Betul. betul. Tapi tidak salahkan orang kalau mau beli. Beli up to them lah. Lain orang. Itu masing-masing lah. Yeah. Back to apa tadi saya mau tanya tu. Ya, saya punya persoalan itu. Manchester United fan kau bilang. Kau Manchester United, saya Man United fan. Yes, ada orang MC sini. Hah? Ada orang MC. Baru ni. Medical chip. Arab Money ni. Arab Money betul. Dulu bukan dia minat. Faizal MC dan ialah ada halan itulah kan. Betul. Biarlah dia. Kami kalah pun macam mana, saya berhabis saya maki amun pun saya tetap angkol masih juga MU. Karma apa ini kan? Karma dulu kita selalu mengutuk tim lain, sekarang kita kena balik lah. Jadi di sini kita nampak betapa kamu seorang penyokong yang sejati. Tegar kan? Betul. Saya MU jatuh pun masih saya pergi Old Trafford. Itu bah. Itu baru sejati. Ya, tapi kau pergi MU, kau pakai duit siapa? Sudah soalan tu. Saya ada duit juga. Saya pergi daripada kecil. Tadi saya cerita kau kan, saya pay job berapa? Banyak. Oh iya. Ada duit. Saya bukan cincai kali-kali. Okay. Alright. Kau minat bola and everything. Betul, kau ended up with di social media yang saya fahami. Kau sangat kukuh dan teguh dengan Sabah FC. Ya betul. So di Sabah FC kau ni, aku tengok di mana-mana kau jadi tim main, kau ada piano, ada game, kau akan pergi, kau akan berada di sana. Bila ada macam press conference, kau macam ada juga. Betul. Who are you in Sabah FC? Used to be in Sabah FC. Kau sudah ex dengan Sabah FC? Kira-kira dah buat tahu. Saya sudah resign bulan 10 hari tu. Baru ni? Okay. Baru je. Jadi macam I mentioned earlier,
di Sabah FC. Kenapa Sabah FC dulu? Sebab kita ni main bola daripada kecil, and I represent Sabah dari bawah 14. Okay. Memang minat main bola. Okay. Tim yang kita minat, kalau go beyond in the 90s, saya akan selalu di Stadium Likas zaman-zaman 94, 95, 96, zaman Milo, Of Scott course. Matlan, zaman Yes. umur 11 tahun sanggup pergi sendiri-sendiri satu orang di Stadium Likas. So fans. Tapi kau Yang sudah main pertama- masa 11 tahun kau sudah main kan? belum. Masa belum tu lagi. main untuk Main sekolah-sekolah biasa-biasa lah, biasa belum. Ah. So kita start with fans sebagai penyokong Tegar. Okay. Lepas tu kita main. Lepas tu bila saya dapat opportunity tahun 2021, management then offer saya, Farish, kau mau head of media dan juga marketing kat Sabah FC? When is it? Tahun 2021. 2021. Okay. So Ini the masa transition masa tu- pergi Sabah FC, right? betul yang baru start. Zaman apa? Zaman Amriaya baru masuk. ya, baru masuk. Zaman tu baru mau start lah Okay. tim ni di where we are now lah. Okay. Yeah. Who So offered you, by the way? Zaman tu CEO was YB Firdaus lah. Okay. Dah Akbar, and then diorang manager masa tu Marzuki. Okay. Zaman-zaman tu lah. Zaman masih lagi Coach Kurniawan zaman tu kan. Okay. Yeah, So betul. dia offer, dia bilang kau handle media dan kau handle marketing. So saya terima. Okay. Without even discussing gaji Okay. ke apa, saya terima Okay. sebab it's our passion. Yeah. Oh, and then- terima tapi belum ada lagi discuss semua pasal belum gaji semua. saya belum Tengok lagi tu. discuss pun. Saya rasa saya mau You want to get involved lah. I want to get involved. Before you proceed, the transition of the media kan, kami sangat terasa because we know apabila teams itu adalah bagus apabila dia start ada tema for this Yeah, month, dia betul. different tema. Dia Lepas nampak macam pro lah Ya, kan masa ya, tu. very professional dia punya. Lepas tu bila ada ini, dia punya copywriting are so good. Dijaga. Dia punya video, dia punya editing was so good. Content dia sangat-sangat bagus. Sama- Kami tahu tu. promosi dia pun teratur masa tu. So kami rasa macam somebody is handling this lah di media. Somebody really good is handling the thing lah, the media punya ni lah. Masa tu kamu belum tahu lah saya. No, I don't know yet. Okay. I don't know yet. I got soalan. Tidak Ya, lah, tapi serius lah, memang kita tahu. Again, I always believe begini kan kawan. Whatever we do, kalau kita put kita punya minat, heart and soul, kau tak payahlah mau sibuk pasal rating ke, pasal apa ke, it will come on itself kan. Ya, kami pun sudah puji sendiri. Betul. Okay. Betul. So when you buat benda-benda tu, kalau kau put your heart and soul, you believe in what you are doing, apa-apa saja, not just in bola ke apa-apa saja. Yang lain-lain tu akan datang sendiri. I see. Lain-lain tu datang sendiri. Itu Okay. saya punya motto lah. Okay. Kan? Saya rasa macam kena bagi motivasi pada malam ni. Tadi kan motivasi saya mula-mula kan saya selalu bilang apa motivasi saya tadi first, rezeki tidak salah Tidak alamat. salah alamat. So ini tema untuk segmen kedua. Apa? Wow. Okay, itulah saya bilang tu whatever you do, dalam apa-apa kau buat dengan ikhlas dan sebagainya, yang lain-lain tu semua akan datang secara naturally. automatic, naturally. Macam Ustaz UAA Ya, apa? dengar ya. UEL. Ya, itu. But Tapi betul lah, betul. Kembali kepada bola, sebelum bola kan. Yeah. Even in whatever I do in terms of hosting ke, KOL ke apa, itu juga konsep saya pakai dok. Which is kadang-kadang kalau orang offer bukan rate kita, bukan kita punya apa tu bayaran yang kita kehendaki. Yang standard lah kan. Tapi kalau saya rasa macam yang okay, this is something good to do, I will do it and I will do it extra. Itu selalu saya punya konsep apa-apa saya buat. Okay. So jadi bayaran tu jatuh nombor 2 lah. nombor 2 of Wow. course, tapi bila kau cakap sekarang, Yeah. bayaran tu orang sudah tahu lah, okay, ini standard si Farish Aziz punya standard. So kau tak payah risau sudah apa? Ada sudah orang sudah tahu Tapi kan. to get there, kau tidak boleh terus-terus bilang, oh saya 10,000. Demand lah, jangan Dia start demand dari lah. 250. Ya betul, 250. Saya pernah dapat ini satu words daripada this one guy yang buat events. I remember 2008. Dia bilang, Farish, dia bilang, I can pay you 10-15,000 for your MCing gig. Dia bilang, Wow. but do you think you can perform with 15,000 punya quality? Kau pun takut. Ya. Kau jadi macam yang betul juga. Soalan perangkap ni. Dia bilang, kalau kau bayar 15,000, ya sure kau dapat duit at the end. Tapi sebenarnya kau punya quality tu Adakah nilai dia begitu? 3-4 ribu saja. Ya. Do you want to go terus 15,000? Betul. Ini I'm telling adik-adik kita kan di luar sana everyone kan. lah. Okay. Sebelum kau mau demand, saya patut 5,000 bah, 6,000, 7,000. Kau boleh kah buat quality 6-7,000 tu? You ask yourself first. Ya. Betul. So saya itu antara pengajaran hidup yang saya rasa saya pegang sampai sekarang. Wow. Jadi apa yang kamu jawab masa tu? Sama? Masa dia tanya macam gitu. Hah? Yang saya boleh bayar kamu begini boleh kah? Apa yang kamu jawab? Okey, bayar dulu sekarang.
Duit dulu. Tak. I think it motivates you to work more and Betul. to polish more lah on the And presentation. it's a good concept. Macam yang okay, kau mau dibayar puluh ribu. Kau tanya diri kau sendiri. Kau punya persiapan, kau punya knowledge, kau punya experience dan sebagainya, layakkah untuk kau dapat 10 ribu? Yeah. Kalau you think like, yep, saya sudah buat lama, saya sudah harungi ini, saya sudah buat itu, by all means silakan. Yeah. Kan? So masa tu kamu rasa kamu sudah layak masa tu? Belum, 2008 bro. Saya pun tak ingat kenapa itu isu timbul. Adakah sebab saya masa tu mungkin nego sama dia kan dan sebagainya, saya tak ingat. Tapi saya ingat perkataan dia tu yang pengajaran dalam hidup. Berbalik kepada Sabah FC. Yes. Sabah FC. Kau ni siapa di Sabah FC ni? So head of media and marketing dari tahun 2021 sampailah Oktober 2023 lah. Oktober. So 3 tahun lah saya, 3 musim saya sama 3 tim. musim. Alright. Saya handle media punya apa yang you guys nampak dari segi poster, video dan sebagainya. I have my team, I recruit my team dan saya bagi konsep dan sebagainya apa yang perlu kami buat. Saya juga involved with macam Jay-Z, team Jay-Z, konsep Jay-Z. How about sponsorship? Sponsorship ada few, tidak semualah. I help out mana yang saya boleh. Macam PMC was Lotto mula-mula diorang kawan saya, diorang picik, diorang yang dapatkan Lotto. Tapi to work with throughout the 3 years memang with Lotto memang saya involved lah in and out lah daripada segi design, apa baju semua dan sebagainya. PMC pun saya approach untuk collaboration. Sangat cantik kau. I mean PMC collaborate with PMC ni walaupun yalah they're not buy our airtime PMC. But anyway, so when saya nampak turun kasi keluar the jacket tu kan, bomber jacket tu kan, varsity jacket tu kan. Saya macam the fuck punya cantik ini baju. Memang cantik betul. Cantik ni baju. So setting online lah. Tutup mata saya, tutup mata saya. Kau boleh tak? Kau dah baik angkat. Tidak stok bro. No stok. Saya rasa ada masih tu dia punya stok lama-lama dia. Adakah? Kita coba tanya. Okay. Tidak dapat. 499. So macam saya bilang tadi, saya peminat JC. Saya peminat tegar JC. And then setiap tahun tim-tim punya JC lain, bila saya tengok, saya suka tengok konsep dia. Ada penceritaan design semua. Beyond design kan, macam penceritaan on video, apa konsep dia kau mau bagi kan? Tadi of course kau ada cerita pasal baju hijau lumut Sabah tu. Itu sangat orang terkejut sebab masa mau announce tu kan, buat announcement tu kan, macam yang tunggu akan gini tarik ni kan. So sekali keluar hijau pas macam Sabah and everything, terus kali hijau. I think itu one of sebenarnya mula-mula saya tengok serius, minta maaf bila keluar, ya Tuhan, warna apa warna dia ni, lumut. Apa kejadah saya bilang macam ni. Tapi bila saya nampak in real orang pakai cantik kan, cantik kok, especially when dalam satu gambar tim tu kan, ya dalam macam tidak kenal lah sebenarnya. Tapi bila saya nampak orang pakai kan, macam kau pun mau kan, sama dalam percintaan. Wah, kan? Hanya ketiganya kau belum kau benci orang, kau tidak suka orang, kau tu last terkahwin. Konsep dia tu lebih kurang begitu ya. Betul. Ramai bagi saya ayat yang sama. Bila keluar, apa warna dia orang ni? Apa dong Faris Pay kerja ni? Tapi bila lama-lama tengok, bila dia orang dengar ada penceritaan, bila dia orang faham kenapa warna itu behind story dia, baru dia orang like, wow, gitu. Kenapa begini? Dia semua ada sebab sebenarnya. Iya. Jadi apa-apa kau buat pun for me, kalau kau ada storyline yang baik, kau promote dengan baik, benda yang tak berapa okay pun di mata orang akan jadi macam cantiknya gitu. Ya betul. So tell us the story of that PMC hijau. Hijau JC ya. Kita mau dengar So 3 musim saya bilang tadi. First musim with Lotto pakai template because last minute. Second year I involved directly daripada segi colours, konsep dan sebagainya. Also sit down with the coach pun ada input dia dan sebagainya. Third kit for 2022 was the rhinos. Hitam tu, badak tu. Oh, itu pun cantik juga. Betul. Itu all black. Okay, all black. Itu logo dia pun lain sini. So itu. And then third kit, because itu sudah hype yang untuk 2022 tu. Orang macam third kit Sabah cantik. Pressure untuk 2023. You must do better than that. Yang terbaik. Lebih bagus. Pening saya bilang. So saya sudah lama kaji-kaji tengok-tengok Sabah in the 70s, in the early 80s. Kita pakai jersey warna hijau. Bendera kita dulu warna hijau. Ya betul, hijau. Bendera kita hijau. Ini saya bilang why not lah. Saya bilang tahun 2023 ni kita bagi third kit ni warna hijau sikit. Pasal third kit ni kau boleh out of the box. Out of the box. Yes. Kan? So saya fikir okay lah, maybe kan.
So saya dapat anugerah lah di istana kan. Jadi dia punya tali tu warna bendera lama Sabah lah. Lagi menguatkan hati saya. Sekejap, anugerah apa tu? Kasih cerita lu sikit apa? Anugerah yang tu TYT bagi baju kau itu. Okay, Aku dan kau ADK. ADK, aku dan kau. Wow. Tahun bila? 2022. Alhamdulillah. Dan membawa gelaran apa tu? ADK lah. ADK Ali dan saya lah. Kinabalu lah. Alhamdulillah. Satu lagi bro. Untuk dua lagi. Untuk contribution saya lah, whatever lah contribute to Sabah kan. So begitulah. You should. So bila saya dapat tu, tengok tu macam yang okay lah, hijau lah tahun depan. And then saya bilang, tapi kalau setakat hijau, then we can produce, we can ask Lotto, what is the concept? What can I do to make it more outstanding or different from other hijau or other team? Yeah. So saya fikir balik, Nanti macam Kedah pula betul, kan? Ya, betul. betul. Kan? So saya fikir balik 1963 2023 60 tahun Sabah kan. Yalah, we join Malaysia kan, 1963. And then saya bilang okay, saya boleh ambil itu konsep. Okay, cantik. Tanya Lotto pun bilang okay, hijau ni okay juga. Lepas tu mesti saya bilang ada keluar sama something, tidak boleh just the jersey. Hence saya peminat PMC. I like streetwear daripada dulu. PMC adalah antara brand yang selalu saya pakai. I DM them, a person named Jack di PMC, Pastel and Mortar. Saya text dia, saya dapat, we would love to sit down with you. Wow. Okay bro, saya bilang. So I made, saya buat a meeting with them, jumpa, kasi kenal diri saya, and then contact this and that. I think within November 2022 I DM them. They replied me satu minggu ke beberapa hari lepas tu, and then kami jumpa dalam December. By March tu kami sudah keluar apa mau keluar design apa semua, which is including the varsity jacket, t-shirt dan semua benda-benda tu. The cap, semua benda-benda tu. So itulah dia konsep untuk third kit dan juga PMC collaboration Sabah FC tahun 2023. Banyak orang dah tahu pendengar-pendengar di luar sana. So kalau tengok baju hijau lumut tu, di dalam tu dia ada pasal North Borneo Railway, pasal jatah Sabah yang lama, Sabah Maju Jaya, apa lagi? Macam-macam lah, semua ada dalam. So I was told, not by you, some other people, some other people lah yang bagi tahu yang that was your kira last baby for Sabah FC. Kau macam 23. Ya, betul. Kau tak bersama dengan Sabah FC lagi? Tidak sudah sekarang. Okay. Tidak sudah sekarang. So anybody else, another company ataupun other people handling the media now? Media now, betul. And then yalah, I think whatever you do pun, macam kau kena ada juga kau punya timeline apa kau mau buat. Tidak akanlah 10, 20, 30 tahun itu saya benar kau mau buat kan. I've done hosting, I've done acting, radio. Ada yang benda saya suka, radio, ada yang benda yang macam yang okay. I venture into marketing, I venture into social media marketing dan sebagainya. Content digital creating, all of this lah, MCing kan. Jadi it's part and parcel of life lah kan, you know, like you do things, you enjoy it, and then certain been there, done that, and then I think it's good time also for me to venture into something else bila kita masa tu kita pay product, apa yang kita buat is on the high. Okay. So I decided to move on lah and then do other things. Itulah. Tapi the love for Sabah FC never takkan pudar lah. Tidak lah. Kita, apa saya bilang tadi first, kita start sebagai nombor satu fans. Fans ni forever fans. Whatever it is, kau always be a fans. Mana-mana pun kau kalah macam mana pun kita tetap. Betul. Official sudahlah tidak bersama dengan Sabah FC. Iya, dari stadium tu 5 orang, 12 orang, 200 orang ke beribu-ribu orang. I'm glad that one of it is you. Betul. Dan saya contribute in certain ways lah. Sebenarnya kalau tanya kan, apa kau paling achievement kau rasa kau paling suka, Faris? JC, this and that? Yes, one of it. Tapi yang paling saya rasa saya bawa pembaruan dan saya sangat-sangat seronok tengok balik on YouTube adalah halftime show kita tahun 2022. I invited every halftime, saya invite local artist, diorang Sire, Elika Pauji untuk nyanyi 9 minit saja di track tu. Because 50 minutes je kan rehat. Betul. 15, 9 saya MFL bagi kau masa. Not more daripada 9 minit. I think tiada stadium lain pun buat. Tiada di Malaysia. Not even JDT, not even Selangor or other team. Sampai itu orang cakap sambil menyelam, memberi peluang pada artis lokal. Betul. Saya believe Zal, saya believe
football ni dia bukan saja sukan, dia entertainment. Betul, Kenapa betul. orang datang pergi stadium bawa anak-anak, family dan sebagainya? Bukan setakat mau tengok makan kuaci, memakai tengok. Yeah. You should have Siapa tu? Bukan aku. You should have entertainment value, which is Yeah. apa kita boleh buat. Kita ada banyak local artist. Kenapa tak buat ini as a corporate empowerment punya platform? Betul. Bila lagi artis lokal mau nyanyi di depan 12,000 penonton, 15,000 penonton. Yeah. Ini bukan cakap Menyanyi saya. di stadium tu. Betul. Ini bukan cakap saya. Ini ada artis sendiri yang banyak cakap. Terima kasih Farish bagi kami peluang di depan 10,000 orang, 12,000 orang. Dan not just your mainstream artis Kami ada panggil si one murid artis, lupa saya nama dia. But one of them lah. Ada ramai lagi lah. So itu saya rasa dalam saya selama Sabah FT antara achievement yang saya paling connect motor lah sekarang ni. Kacau. Banggakan. Yes. How about the achievement of you from a very no type of system dari segi content creating of Sabah FC lah, Okay. into very specialized and systematic yang ada. Aku rasa kau perlu berbangga dengan itu juga. Even pandangan dari segi itu. Yeah. I was lucky sebab masa saya ambil time tu belum lagi ada all this actively diorang on social media. Jadi bila saya ambil macam, and then my boss then pun jenis yang Farish, we know what you are capable of, just do it. Dia Just bagi kelonggaran lah. 100% Jadi cross check sajalah kan. Ini okay, tapi diorang percayalah apa yang kita buat. So we created my team lah. I must be thankful to my team. Diorang si Flan, diorang si Pristi, I think ada yang mention lain-lain a few many times juga. Cameraman semua, diorang semua lah. Di stories Semua kau. sangat bagus. They help me out with Fotografi, videografi. Kita punya YouTube punya channel, kita ada Rhino's Tale. Kita bawa perjalanan Sabah FC setiap kali match, home match, dan Pristi memang itu dia punya baby. Ini Telmo Castanera, pemain Sabah FC punya word dia bilang, Farish, dia bilang, who did Rhino's Tale? Saya cakap, my team. Saya cakap, Pristi and all. Saya cakap, thank you very much, keep on doing it. The reason why I come, dia bilang, and I know about Sabah is because of the vlog. Nah. I don't know anything about Sabah before, but when I heard that Sabah FC wanted to me to play here, dia bilang, I went and to One of the video is and that bila saya tengok video, this is them, this is what they're doing, and I, because Made of that him I tahu. to- betul. Sangat membantu lah. Betul. Betul. I think it's very important to have a media presence yang sangat professional. Ya, Betul. One of the bukan saja dia orang bagus tu pasukan, tapi dari segi Kita social judge media bro. presence. Ya. Kan? Okay, itu first impression. Ya, betul. Ya, Kalau kau betul. kau punya presence di social media tu, kan, Macam ala kadar. ala kadar, jadi kau boleh tahu ala kadar lah Ya. ni. Kan? Tapi bila kau tengok, dia orang ni systematic, dia orang ni bagus, dia orang punya copywriting is good, Yeah, it's good. ayat-ayat yang diguna adalah bagus. Meaning itulah latar belakang club tu. Sebelum ni Organisation. Sabah tak ada macam tu kan? Ada, tapi kita basic lah. Basic Basic lah. Kita post gambar zaman tu, and then tidak komprehensif lah apa yang kita buat tu. Dan untuk pengetahuan macam social media, Instagram Sabah FC 2014 saya yang buat first time. Saya created. Tapi lepas tu bila serahkan, tidak ada continuity. Jadi saya ambil balik 2021 daripada 17,000 followers, sekarang sudah 100 lebih ribu. Wow. Within 2.5 years. 3 years. Aku tak akan bertanya lebih lanjut dengan apa yang berlaku tiba-tiba hari tu YouTube macam ada something wrong. I don't want to ask about that. Apa aku mau tanya pasal kau punya perjalanan untuk jadi video, jadi apa ni orang panggil penyampai commentator for bola Sal. Tapi di third yang the third part. Ketiga. Yeah. So we're gonna take a short break lagi Zal. Payment ambil bila? Oh belum. Tadi dia bilang dia nak tanya pun pasal payment. Pasal orang bagi saya selalu terus. Dia nak tanya. We're gonna take a short break, Uncle. Podcast ini dibawakan khas pada anda oleh Zat Minuman Botani formulasi terkini. Diperkayakan dengan pelbagai khasiat. Zat Minuman Botani pasti akan membantu anda kekal aktif dan meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda. Betul. Zat Minuman Botani sesuai untuk seisi keluarga anda. The price for Zat adalah RM35 sahaja. Murah saja, satu murah, botol. murah. Ras ni. Kalau mau diskaun, ambil RM2 diskaun. Terpakai itu kod Kinabalu saja. Dan Ras ini kayu. ya, maksa Dan layari laman mereka di kayu.
www.myluster.com.my untuk membeli sekarang ataupun ikuti mereka di FB atau IG @zat.sehat ataupun WhatsApp mereka di 017-512-3401. Angkol, kau diam-diam. Diam. Apa yang keras ni Angkol? Ini keras, ini kayu. Saya mau limpang susah. Sangat titutan. Tolong. Okay, we're gonna take a short break. We'll be right back right after this. Alright. Hey yo, what's up? I'm Farid PFK Click. You are now listening to Kinabalu Podcast, #1 podcast in Sabah. Yeah.